Guys, Assalamualaikum. Bagi W204 tukar power window gear guys. Untuk pengetahuan korang semua, selalu konten kita naik cermin. Korang punya power window gear rosak ke apa ke semua, macam owner ni, dia beli barang dia bagi kita upah. Upah pun berapa murah je. Pun ada power window gear ke kau punya apa switch balam rosak pun, ini barang kita ada. Korang nak cari barang sendiri, boleh atas sini kita ambil upah pasang lagi. Sekejap kita buka, kita nampak. Tengok, mari. Guys, korang tengok kereta ni customer beli spare part daripada luar, dia panggil kita upah pasang je. So nak buat benda ni ambil masa. Sebab kalau betul-betul ori, plug and play, ini kita kena modify, kena custom kan dia. Kaki semua nak kena tebuk balik, ribet lama kena buka balik, dapat? Boleh? Bagi. Dah siap kan? RM120 dia charge customer. Kan? Kena tempat lain RM300-400 pun boleh charge. Okay guys, cermin tingkap dah siap. Macam pagi.